Ketijan dan seterusnya daripada pejabat daerah dan tanah Melaka Tengah diketuai oleh Datuk Penghulu Ayub bin Hussein dengan kekuatan kontijen seramai 45 orang. Seterusnya para hadirin dan hadirin sekalian, kontijen daripada pejabat daerah dan tanah Alor Gajah diketuai oleh Encik Muhammad Azlan Zainal dengan kekuatan kontijen seramai 40 orang. Kontijen seterusnya daripada pejabat daerah dan tanah Jasin, Ketua Kontijen Encik Muhammad Naimuddin bin Muhammad Nasib dengan kekuatan kontijen seramai 39 orang. Selanjutnya, tuan-tuan dan puan-puan hadirin yang dihormati sekalian, bagi kategori pihak berkuasa tempatan negeri Melaka, kontijen yang pertama daripada Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah diketuai oleh Encik Abdul Mutahir bin Abdul Rasid dengan kekuatan kontijen seramai 45 orang. Seterusnya, kontijen daripada Majlis Pembedahan Alor Gajah diketuai oleh Encik Syahrudin bin Ibrahim dengan kekuatan kontijen seramai 41 orang. Kontijen berikutnya daripada Majlis Pembedahan Jasin dan diketuai oleh Encik Hisham bin Ismail, kekuatan kontijen seramai 36 orang. Kontijen seterusnya daripada Majlis Pembandaran Hang Tuah Jaya diketuai oleh Encik Muhammad Amirul Azwan bin Yaakob dengan kekuatan kontijen seramai 45 orang. Kontijen seterusnya bagi agensi agama diketuai oleh Jabatan Agama Islam Melaka dengan ketua kontijennya Encik Muhammad Harini bin Ramli dengan kekuatan kontijen seramai 38 orang.